Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah dengan bahwasanya kita buat apa yang dititah oleh Allah dan kita tinggal apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga-moga kita dapat berjaya dan kita dapat selamat di dunia dan di akhirat. Sedang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Ta'ala kerana ia beri kepada kita dapat berpuasa dan dapat bertarawih dan dapat ia mulai dan dapat baca Al-Quran. Tidak lain tidak bukan, ini satu kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan ini satu taufik hidayah daripadanya. Kalau Allah Subhanahu Wa Ta'ala fi kitabihil maknun ba'da auzubillahi minasyaitanir rajim syahrul ramadhan alladhi unzila fihil qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman syahida minkumus syahra falyasum. Suratul Baqarah ayat 185. Allah Subhanahu wa ta'ala firman di dalam satu ayatnya, syahrul ramadhan alladhi unzila fihil qur'an, bermula bulan Ramadan itu diturun padanya ialah akan Al-Quran. Lagi pula Al-Quran yang diturunkan ke dalam bulan Ramadan ini hudan linnas, ialah sebagai jadi pertunjukan bagi manusia, wa bayyinatin minal huda wal furqan, dan jadi kenyataan daripada pertunjukan dan pula perbezaan. Sedang jemaat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala menurunkan Quran ini di dalam bulan Ramadan, ialah malam 27 daripada Ramadan, daripada Lauhil Mahfuz mari kepada Baitul Izzah. Ini orang panggil turun di dalam bulan Ramadan. Karena Allah Subhanahu wa taala sangat mulianya bulan Ramadan. Dengan sebabnya Allah Ta'ala turunkan Quran, ialah dikatakan kalamullah, ialah dikatakan cakapan dan tuturan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat suka dan Allah Ta'ala sangat memuji, lagi pula Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat mengunjungi kepada bulan Ramadan, kepada ini umat, sebab bulan ini dikatakan syahrul ummah, lagi pula syahrul taubah dan syahrul maufirah dan syahrul barakah dan syahrul rahmat. Dalam bulan ini juga dikatakan bulan taubah, Allah Subhanahu wa Ta'ala terimakan taubat kita, dan di dalam bulan ini juga Allah Ta'ala terimakan doa kita, dan di dalam bulan ini juga terampungkan dosa kita, dan di dalam bulan ini juga Allah Ta'ala berikan nikmat-nikmat kepada kita. Sedang jemaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala firman pula pada satu ayat lagi, ba'da auzubillahi minasyaitanir rajim, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman dalam satu ayat lagi, Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman kepada Allah sebagai imanan kamilan, iman yang sempurna. Nah, Allah Ta'ala khitab dan Allah Ta'ala tuju kepada orang-orang beriman. Ini dia bunyi lembut sikit sedang jemaat. Kalau Tuhan kata ya ayyuhannas, ni dia bunyi keras sikit. Golek ke ayat tu ya ayyuhannas, yakni ayat turun kepada ahli-ahli Mekah dan turun di kota Mekah, itu dikata ayatun makkiyah, tak dikata ayatun madaniyah. Tapi apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala khitab kata ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, ini dia bunyi lembut. Ini bunyi khitab Allah tuju kepada hamba-Nya dan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu yang dikatakan berlemah lembut Allah Ta'ala terhadap umatnya dan terhadap hamba-Nya. Tuhan kata ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang beriman, kulu, hendak makanlah oleh kamu, min tayyibati ma razaqanakum, daripada sebaik-baik barang yang kami rezekikan akan kamu. Apa barang yang Allah Ta'ala rezeki pada kita? Lebih-lebih lagi sedang Jumaat kita duduk dalam bulan Ramadan, benda yang kita nak makan, kita kena pilih benda-benda yang halal, lagi pula benda yang terbaik. Bukan kita buat buka puasa kita, kita ambil ikut dia, ambil benda tu benda ni, kadang-kadang benda syubhat, kadang-kadang benda haram yang kita ambil buat buka puasa, ini bukan.
Allah Ta'ala kata dah, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kamu makanlah daripada sebaik-baik rezeki yang kami beri kepada kamu. Muraknya rezeki yang halal, lagi pula rezeki yang terbaik. Adapun yang halal tapi tidak baik, tak boleh kita nak makan. Ha, macam kamu nak misalnya, ha, seperti benda ada tepi kita, tokoh batu, tokoh tanah, benda halal bagi kita ada kawasan kita, tapi benda tu tidak terbaik, kalau kita makan masuklah diri kita, maka berbahayalah kepada diri kita. Ha, sebab tu Tuhan kata, kulu min tayyibati ma razaqnakum, makanlah oleh kamu daripada barang yang kami rezeki pada kamu, daripada sebaik-baik makan ni. Maka lebih lagi sedang Jumaat yang dirahmati, kita duduk di dalam bulan Ramadan, kita duduk di dalam bulan Al-Mubarak, kita duduk di dalam bulan Maghfirah, di dalam bulan gak? Bulan Rahmat, bulan yang Allah Ta'ala terimakan doa kita, Allah Ta'ala terimakan taubat kita, Allah Ta'ala terimakan ampunan kita. Maka bulan ni penting sangatlah kita pilih daripada makan makanan kita daripada yang halal, lagi pula yang terbaik. Hak yang kita nak buka waktu buka puasa kita, maka apabila kita nak buka puasa kita ada orang kaya sedang Jumaat, Allahumma inni laka, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kena baca lah doa Nabi aja. Nabi kata nak, Allahumma laka sumtu, wahai Allah bagi aku, bagi engkau ya Allah, ka aku yang nibga, aku berpuasa. Walaka sumtu, aku berpuasa ya Allah untuk engkau, yakni kerana engkau. Nah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu, dan dengan engkau ya Allah aku beriman dan aku percaya ya Allah. Wa ala rizkika aftartu, dan di atas rezeki engkau ya Allah aku berbuka ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Maka temaki dengan ayat kata, kulu min tayyibati ma razaqnakum, lagi pula saya sambung lek belakang, washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, dan kamu bersyukurlah, kamu terima kasihlah kerana Allah, yakni untuk Allah, jika adalah kamu tu seorang ataupun kamu daripada orang-orang yang beriman. Sedang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama memikir, dan marilah sama-sama kita renung kita di dalam bulan Ramadan, bulan Ramadan Al-Mubarak. Jadi satu ulama yang berkatanya, katakanlah, ajaban li amril Quran fa asbaha Jibril afdalal malaika. Jadi ada perkataan ulama katanya, ajaban li amril Quran, peliknya, ajibnya, pelak kayaknya daripada khijat Al-Quran, kerana Quran ini dikatakan mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terakhir sekali. Sedang Jumaat, dulu masa Nabi hidup, mukjizat Nabi itu banyak. Ada setengah pokok tamar mari, assalamualaikum ya Rasulullah. Sahabat tengok paling kanan, paling kiri, apa siapa dia yang wis salat ini? Nampak manusia tak ada nampak seekor buta. Tiba-tiba berdengar salat, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah. Tengok pan tamar tercabut dengan akak-akak, mari wis salat ke Rasulullah. Ini mukjizat Nabi. Ini perkara yang pelik yang timbul berlaku pada Nabi. Tapi mukjizat ini tidak ada sedang Jumaat, tapi mukjizat yang tinggal lagi pada akhir zaman daripada mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Al-Quran, Al-Quranul Karim. Ini mukjizat yang tertinggal pada akhir zaman selepas wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adapun mukjizat pertama wisalah ke Nabi, mukjizat daripada kita tahu ibu kejam mai wisalah ke Nabi, ini tidak ada dah. Ah, mukjizat tu baik air kau jari Nabi ketika peperangan Khandaq, ketika peperangan Tabuk, Nabi celup di dalam batin, maka air macam tu baik daripada jari Nabi. Maka mukjizat ni tak ada dah. Karena di dalam mata kata, wa mu'jizatuhu kathiratun gurar, minha kalamullahi mu'jizul bashar. Mu'jizat Nabi sangat-sangat banyak. Setengah daripadanya air macam kau jari. Tengah daripada penyelenah. Tengah daripada mu'jizat Nabi ialah belahkan bulan. Tengah daripada mu'jizat Nabi ialah setengah daripadanya nah, binatang wisalan ke Nabi. Daripada pokok tamar wisalan ke Nabi. Ni ajaban li amril Quran, peliknya pekhijat Al-Quran. Mananya? Fa'asbah Jibril, maka terjadilah Jibril afdalal malaika, ialah selebih-lebih malaikat. Kama dan nazalal Quran ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, turunlah Quran di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila Quran duduk di Lauhil Mahfuz, turun mari pada Baitul Izzah, turun pada langit yang pertama. Lepas dah turun langit yang pertama, turun mari pada alam dunia, yang turun pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila nazalal Quran ala Muhammadin fa asara, maka terjadilah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sayyidal khalq, ialah semulia-mulia dan penghulu daripada makhluk ini.
No, yang kata orang yang paling lebih di atas muka bumi ni sedang Jumaat dan di atas muka bumi ni dan di atas langit tujuh lapis, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada orang lain. Kalau nak pergi pegu dengan Jibril, Nabi kita lebih. Nak pergi pegu dengan Israfil, Nabi kita lebih. Nak pergi pegu dengan Israel, Nabi kita lebih. Pucuk gapo? Sebab gapo sedang Jumaat? Jadi sebab Quran tu turun di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di atas bukit Gharak, bukit Gharak, bukit Jabal Nur, yakni di Gua Hira. Nah, Jibril turun jak di atas kena kaki sebelah di atas Jabal Jibril dan kaki sebelah di atas Gua Hira. Nah, Jibril kata nah, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Ini noyak kata dengan pucuk sebab Quran turun di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi dikata sayyidul khalq, dikata penghulu bagi makhluk ini, tak kira daripada malaikat, tak kira daripada para-para nabi, tak kira daripada para-para aulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan orang yang paling lebih, orang yang paling mulia, orang yang paling tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah ketika dekat-dekat Nabi nak mati, dekat-dekat Nabi nak wafat dah, ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la. Kita umat nak kata tak leh, kita umat nak kata ar-rafiqul a'la tak leh. Kita suka kata la ilaha illallah, tapi Nabi dekat nak mati kata nak ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la, yakni taulan aku yang paling tinggi. Siapa dia paling tinggi taulan aku? Ialah Allah Subhanahu wa taala. Nabi dekat nak mati kata nak dia kata ar-rafiqul a'la, ar-rafiqul a'la. Ulama mentakyid kata tak leh kita nak kata kita hamba biasa nak kata ar-rafiqul a'la. Cuma kita kata la ilaha illallah dekat nak mati. Inilah sebab Nabi kita dikata sayyidul khalqin. Waja'al Quran ila ummati Muhammad, dan datang Quran kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni, Quran selepas tu turun ke atas Nabi, Jibril waktu turunnya. Lepas pada tu Quran turun atas Nabi, Nabi dikata sayyidul khalqi, dikata semulia-mulia makhluk Allah taala di atas muka bumi dan dipadu di atas langit. Nabi lebih. Patut Quran ni waja'al Quran ila ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa asbahat khaira ummah. Dan apabila Quran itu turun mari kena kepada kita semua ni, lepas pada Nabi mati, Nabi wafat, Nabi atana taraktum fikum, taraktu fikum isnatain, aku tinggal pada kamu dua perkara ya, Alkitab was sunnah. Yakni kitab ialah murak kita sini ialah Al-Quran, yang keduanya dikata sunnah ialah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi katanya nah, sebab tu katanya waja'al Quran ila ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umat ni jadi kena apabila Quran turun di atas umat Nabi, mula-mula turun atas Nabi, lepas tu turun pada umat lain, kita duk baca lain, kita duk tilawah, kita duk baca baca Quran, tadarus Quran hari ke hari, hari ke hari, fa asbahat khaira ummah, maka jadilah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebaik-baiknya umat, semulia-mulianya umat. Hingga katanya di dalam hadis, kalau umat ini tak jakah kaki masuk dalam syurga, maka umat Nabi-Nabi yang lain tak boleh masuk jakah dalam syurga. Ini dia kata sebab buku Quran ni. Pak kita tak baca Quran bila puasa, Allah rugi sedang Jumaat. Dalam bulan puasa tak khotam Quran sekali, dalam bulan puasa tak ambil Quran baca, dalam bulan puasa tak tengok Quran, tak ada tengok Quran, tak ada baca Quran, pas kita masuk ke dalam fa asbahat khaira ummah, maka sebaik-baiklah dia daripada umat. Ayat mari sepakat dengan kata ini kata nah, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kamu sebaik-baik daripada umat, ukhrijat linnas, dikeluarkan kamu untuk manusia, untuk wifadah pada manusia, ta'muru nabil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, menyuruh kamu akan manusia dengan kebaikan dan larang kamu manusia dengan kejahatan. Ni orang panggil dengan sebab pucuk Quran, kih Quran, sebab Quran, manusia ini dan umat iman ini semulia-mulia iman daripada umat Nabi Nuh, semulia daripada umat Nabi Isa, semulia daripada umat Nabi Musa, mulia daripada umat Nabi Adam. Sekiranya umat Nabi sallallahu alaihi wasallam tak jakah masuk dalam syurga, maka umat-umat yang lain tidak boleh masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan pula Quran ini nazalal Quran fi syahri Ramadan. Turun Quran dalam bulan Ramadan ni. Nah, tengok turun Quran sedang Jumaat yang dirahmati, turun dalam bulan Ramadan.
fa asbaha khairas syuhur, maka jadilah bulan Ramadan ini sebaik-baik bulannya. Ana ya atas dalam 12 bulan ni, hak bulan paling lebih di sisi Allah, bulan apa? Ialah bulan Ramadan al-Mubarak dan bulan Ramadan al-Karim. Sebab Tuhan kata, inna indallahi, inna iddatash syuhuri indallah ifna asyara syahran. Ni sebutlah Quran. Sesungguh bulan-bulan dan bilangan-bilangan bulan di sisi Allah, ifna asyara syahra, yakni 12 bulan. Tapi nak yata bulan yang paling lebih, bulan yang paling mulia, malam yang turun malaikat bertalu-tali daripada langit, dikatakan bulan Ramadan. Bulan ni kita sedekah sekau, Allah Ta'ala gana 70. Kita semaya sekat, Allah Ta'ala gana 70 rekat. Kita semaya fardu, Allah Ta'ala gana 70 fardu. Dan kita semaya sunat, Allah Subhanahu Wa Ta'ala beri kita tu pahala macam kita semaya fardu. Hanok yang kata sebab buku Quran turun di dalam bulan Ramadan, daripada bulan saat itu dalam bulan Ramadan, malam 27 daripada Lauhil Mahfuz ila Baitul Izzah, bulan ini dikata semulia-mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hanok kata sedekah sekuk, Allah Ta'ala beri supaya 70 kuk. Kita semaya sekat, Allah Ta'ala ganda supaya 70 kuk. Kita semaya satu fardu, Allah Ta'ala ganda kita supaya 70 fardu. Kita semaya sunat, Allah Ta'ala gana kita semua semaya fardu. Khairus syuhur, sebaik-baiknya bulan. Lagi pula nazalal Quran, turun Quran fi lailatul qadar, pada malam lailatul qadar, fa asbaha khafa asbahat khairan min alfishah. Apabila bulan ini diturunkan Quran pada malam 27, maka malam 27 ini juga dikata malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar ini datang khairan min alfishah, terlebih baiklah ia daripada 1000 bulan. Teh tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim salamun hi hatta matla'il fajr. No ya terdengar sebab buku Quran, puca Quran turun di dalam bulan ini, turun malam 27. Malam 27 kali kita beramal satu malam ni, walaupun kita tak ada tengok air penuh laga, tapi amalan kita pergi betul dengan malam ni, seolah-olah kita beramal 1000 bulan. Lama di 1000 bulan ni lama mana kalau kita buat amal, yakni 82 tahun setengah. Di malam ni kita pergi berdoa, malam ni kita pergi takbir, pergi semayah, malam ni kita pergi baca Quran, malam ni kita pergi bertaubat dengan Allah, malam ni kita pergi teriak dengan Allah, malam ni kita menangis dengan Allah. Kita menangis satu malam, Allah Subhanahu Wa Ta'ala ganda pada kita 1000 bulan. Maka 1000 bulan ni banyak mana? Yang ni 82 tahun setengah kita buat amal. 80 tahun. Pak kita nak hidup siapa? Hidup 80 tahun sedang jemaat yang dirahmati. Kadang-kadang orang ni 40 tahun, kadang-kadang orang ni 30 tahun, kadang-kadang orang ni 50 tahun, kadang-kadang orang ni 70 tahun. Lepas tu kalau kita tak sapa, kadang-kadang dalam 70 tahun, dalam 50 tahun, amalan kita tak sempurna kadang-kadang. Semaya tik dok gatik, kinga tik dok gatik, kadang poso tak poso gatik, kadang baca Quran tak baca Quran. Tapi kita pergi buat amal malam ni betul dengan malam Lailatul Qadar, maka amalan kita saat itu sangat-sangat mulia, sangat-sangat dibelikan oleh Allah, sangat-sangat dihargai oleh Allah. 1000 bulan sedang jemaah. Dagakalah ni kita duduk 10 akhir, maka 10 akhir ni malam 20. Nah, malam 20 kita tang malam 21, malam 20 baru ni, nah malam kemarin, makna kata dalam hadis sebut kata kita semaya tarawih malam 20, Allah Taala wiga yu'ta sawaba sawabash syuhada'i was-salihin. Kita semaya tarawih malam 20, Allah Subhanahu Wa Taala wi kita supaya pahala-pahala orang mati syahid dan pahala-pahala bagi salihin, orang mari sejik, semaya sunat tarawih 20 rakaat. Lagi pula masalah yang kacuh dengan witir, hak ni duk khilaf antara ulama. Ulama kata yang maya tarawih serta dengan witir, maka mana kata orang ni qiyamul Ramadan. Tapi kalau orang ni semaya tarawih tapi dia tak ada witir, dia tak qiyamul Ramadan. Apa tu kalau orang ni semaya tarawih sudah patutnya kelewat witir rumah, ha dikatakan qiyam Ramadan. Itu khilaf di antara ulama. Siapa dia nak hidup kata bangunkan masalah qiyamul Ramadan, qiyamul lay suku, qiyamul Ramadan dia suku. Tapi sebut kata qiyam Ramadan, dia masuk dalam qiyamul lay.
Nah, sebelum tu imaat yang diharamati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, nah, itulah lebih kurangnya. InsyaAllah kita bakat-bakat jaga malam ni, malam 22, malam kemarin. Nah, Allah Taala wipala kita supana, yakni lahu gawabanallahu lahu baitan fil jannah minan nur. Yakni malam ke malam, malam kita semaya terawih dengan khusyuk dan tawaduk, lagi pula 20 rakaat dengan witir kali ngatu ime, Allah Taala membina kepada kita satu umur di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala daripada cahaya-cahaya. Banallahu lahu baitan fil jannah minan nur. Ini sebut dalam hadis. Dan pula malam ni, hak ni, malam ni, malam 23 ni, malam 22 ni. Malam 22 sebut dalam hadis, kalau kita mari terawih ramai-ramai, semaya dengan khusyuk, semaya dengan tawaduk, mik daripada awal sampai akhir, kata di dalam hadis, ja'a yaumal qiyamah aminan min kulli ghammin wa hammin. Orang ni datang ke akhirat esok dengan keadaan dia teraman dan sentosa daripada segala kelekabuk ataupun duka cita. Akhirat esok ia jalan tenang di pada masya, tak ada berkelekabuk, tak ada berduka cita. Mana kata senis-senis dia klik kepada akhirat esok. Sedang jumaat yang dirahmati Allah, banyaklah ibadat kita, banyaklah zikrillah kita, banyaklah taat kita, banyaklah kita buat amal kepada Allah, kerana kita tak berapa hari lagi. Nah, Ramadan akan tinggal kita, Ramadan akan nak lari pada kita, Ramadan akan nak gawak, nak tinggal kita, nak luput daripada kita, maka kita tak boleh buat dah. Lalu nak supaya terawih dalam Ramadan ni saja. Lain pada Ramadan terawih tak ada, waktu dia tak ada. Sebab tu kalau nak terawih, terawihlah wi puas-puas hati, buatlah wi puas-puas hati, buatlah wis sungguh-sungguh, kerana Ramadan ada sebulan lah dalam setahun. Dan terawih pun ada dalam sebulan ni saja ya boleh kita terawih. Kalau misalnya selepas pada Ramadan kita nak semaya terawih, kalau kita pergi usali sunat tarawih, tak jadi terawih. Tak jadi terawih. Lepas pada Ramadan bulan Syawal nak, wasa rajin we nak semaya terawih lagi, usali sunat tarawih, jadi tak terawih? Jawab tu tak jadi, sebab bukan waktu dia. Ha, supaya kita nak semaya Jumaat kena dalam waktu tu. Oh, kalau kita pergi semaya dalam waktu asal Jumaat ya dia, ataupun pergi semaya pukul 10 tadi, usali sunatal jumaati, usali fardal jumaat, tak jadi Jumaat sebab waktu dia tak masuk. Supaya itulah terawih ini dia semaya dalam sebulan ni saja. Nak semaya semayalah. Semayakanlah, buatkanlah, sungguhkanlah, habiskanlah masa kita di dalam bulan Ramadan. Kita tengok daripada tutup guru kita, daripada masyayah-masyayah kita di petani, banyak kata guru berkat-berkat di kawasan ini petani. Ha, kita kata nah, ha, di Dalo, di Mokngu, di Sekir, di mana semua demo ni tak tinggalkan amalan di dalam bulan Ramadan. Mereka bersungguh-sungguh sangat di dalam ibadat dan taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah sedang Jumaat yang dirahmati, jangan mesia-sialah masa kita, jangan menghenatlah masa kita, jangan melupulah masa bulan Ramadan kita. We banyak di dalam taat dan pula ibadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر. Alhamdulillah, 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 nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, faya ayyuhan nas, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun.
Sidang Jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita bersama-sama takwa kepada Allah, marilah sama-sama kita mengingati kepada Allah, marilah sama-sama kita ibadat dan taat kepada Allah di dalam bulan Ramadan al-Mubarak ini, karena tak berapa malam lagi kita akan bertemu dengan malam Lailatul Qadar. Dia kata malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Pada malam itu diturunkan segala para-para malaikat Allah Subhanahu wa taala dan diturunkan segala ruh-ruh. Karena permana Allah Subhanahu wa taala, ba'da auzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, inna anzalnahu fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alf syahr, tanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim, salamun hi hatta matla'il fajr. Surah Al-Azim, Allah Subhanahu wa taala kata inna anzalnahu fi lailatul qadar. Yunus, sesungguhnya aku waktu turun kata Tuhan kata inna anzalnahu fi lailatul qadar. Sesungguh kami menurun akan di akan Al-Quran di dalam bulan Lailatul Qadar. Maka malam Lailatul Qadar ni dikatakan malam 27 ataupun dikatakan malam 29, dan kata setengah daripada bulan. Nah, malam-malam yang gasar, malam tak cukup gut, 21, 23, 25, 27, 29, ini dikatakan bongga malam-malam yang gasar. Tapi kebanyakan daripada ulama yang pakai dan daripada orang-orang Arab yang beriktimad tentang malam Lailatul Qadar ini, kebanyakan mereka kata malam 27. Kata kebanyakan lah, kata kebanyakan. Apa tu kita tunggulah. Karena bulan ni, malam ni, malam tak berapa hari lagi, tatanazzalul malaikatu warruhu fiha biizni rabbihim. Lagi pula akan turun oleh para-para malaikat dan roh-roh daripada langit, kama dan di dalam malam tu juga orang panggil kawa dia biizni rabbihim, dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Patu orang boleh malam ni, masya-Allah. Dah, kalau yang minta gapo tu hai bagi benda tu. Amoi bahasa ingat daripada mula tu ugamo ya tu, malam Lailatul Qadar misalnya kalau mung tu wa amma saat itu, dah kalau mung betul ngam Lailatul Qadar mung nak minta gapo dia kata. Ya Syekh. Ya fulan bin fulan, hei anak muridku, mu nak minta ke apa? Kalau amalanmu muat malam tu gi betul dengan malam Lailatul Qadar, mu nak minta kaya, mu nak minta gedebe, mu nak minta lebih. Itu bukan. Tapi malam Lailatul Qadar mu minta ke apa? Yakni mu minta wi Allah Subhanahu wa taala istijabatu doa. Khani mullah baba sing kita dalau dia kata, mu minta malam 27 tu minta wi Allah taala terimakan doa mu. Dan apabila Tuhan terima kan doa mu, meminta gapo lepas dah tu Tuhan akan bagi, Tuhan akan kurnia, Tuhan akan beri. Ha, malam 27 ni kita pentingkanlah doa kita, yakni kita penting doa kita saat itu gawa minta wi Allah Subhanahu wa taala terimakan doa kita. Dah, terima doa kita, istijabah doa kita, patu syarat-syarat bagi Allah Subhanahu wa taala nak terima doa, amo nak wi dengan cara ringkas. Pertama, kita berdoa dengan keadaan makan benda halal. Satu, ulama sebut dalam kitabnya, wa indana anna du'a an yanfa'u kama minal qur'ani wa'dan yusma'u. Sesungguh sisi kami ahli sunnah wal jamaah, anna du'a an yanfa'u, doa ni wi nafa' kepada kita. Lebih-lebih lagi malam Lailatul Qadar, malam Lailatul Qadar sangat-sangat wi nafa', sangat-sangat wi kegunaan kepada kita. Wa indana anna du'a an yanfa'u kama minal qur'ani wa'dan yusma'u, doa di sisi kami mazhab ahli sunnah wal jamaah sangat-sangat berguna. Pah lebih-lebih lagi malam Lailatul Qadar kita minta. Paham nak isyarat dengan segala rengka Allah Taala nak terima doa kita. Pertamanya ialah kita makan benda halal. Yang kedua, kita pakai ye benda yang halal. Makan kita makan benda halal, pakai ye kita pakai ni benda halal, dan kita berdoa fi maudhi'in syarif, yakni tempat yang mulia seperti masjid, semacam tempat yang cuci daripada surau. Yang keempat, kita berdoa keadaan an-nadhafatu minal hadasil asghar wal akbar. Kita bersih diri daripada hadas kecil dan hadas besar, hadas kecil hadas besar. Yang keempat. Yang kelima, kita berdoa saat ni hadap kepada kiblat, keadaan kita al-wudu, kita ambil asmaya dalam doa kita. Yang keane, kita berdoa sani al-istighfar, kita istighfar dengan Allah, lagi serta kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang tujuh dalam doa kita, kita kena sebut kata rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Yang ketujuh, yang kelapan, syarat Tuhan nak terima doa kita, gawa dia, yakni as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam,
yang ni kamu kena sebut selawat di atas Nabi. Kerana kata daripada satu hadis, apabila asalnya orang panggil di antara doa nak naik ke langit, ia ada dinding, ia ada hijab, ia ada penyekat. Tapi apabila kita sebut di dalam doa kita, Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, ataupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tunaji nabiha min jamil awal wal afati wa taqdila nabiha jamil ahajat, selawat itu akan mencari dinding itu, akan meredah dinding itu, naik jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, ataupun naik kepada langit sebah Allah Subhanahu wa taala. Ini doa kita yang nak naik, ya ada penyekat, ya salah tu nak terbang naik ke langit, ya ada dinding. Tapi nak boleh gapo mendedah dinding itu, mencari dinding itu, ialah dengan as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad, inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma gufir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adilla syirka wal musyrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم زلزل أقدامهم وشتت شملهم وفرق جمعهم. اللهم انصرنا، اللهم انصر عبادك الصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصرنا على القوم الظالمين. اللهم انصرنا على القوم المنافقين. اللهم انصرنا، اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في العراق. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في بلاد الشام. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في بلادنا فطان خاصة. اللهم انصر المسلمين والمستضعفين في كل مكان. Ya Allah, ya Ilahi, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami di dalam Ramadan ini, ya Allah. Ampun daripada dosa kami, anak ayah kami, ya Allah. Ya Allah, daripada dosa ibu dan ayah kami, ya Allah. Ya Allah, engkau ampunkanlah dosa orang-orang di parit ini, ya Allah. Sekiranya mereka ada berdosa dengan membelung pada Ramadan, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah kami akhir Ramadan ini, ya Allah. Karena di akhir ini, ikul minan nar, merdeka daripada api dengan kamu, ya Allah. Ya Allah, wislamatkanlah pada Iman dan Khatib dan Bilal di sini, ya Allah. Wilaf keselamat pada kamakan-kamakan masjid di sini, ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa yang tua di sini, ya Allah. Yang muda dan pula yang tua, ya Allah. Sekiranya di dalam kami, di dalam gulungan masjid ini, ada deraka pada ibu dan ayah, minta engkau ampunkanlah dosa mereka, ya Allah. Ya Allah, kami dalam bulan Ramadan sangat-sangat mulia, ya Allah. Sangat-sangat berbahagia, ya Allah. Ampunkanlah dosa kami dan kesilapan kami, ya Allah. Dengan keadaan kami berjumpa denganmu dengan keadaan bersih dan suci, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi, ampunkanlah dosa kami, ampun dosa isteri dan anak kami, ampun dosa keluarga kami dan pula daripada ahli kampung kami dan ahli kampung di sini, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang takwa, ya Allah, daripada orang-orang yang beriman padamu, ya Allah, daripada orang yang pahayakan Quran, ya Allah, daripada agar dapat istiqamahkan Quran dan dapat istiqamah, ya jemaah, dapat istiqamahkan salatul tarawih, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang baik, jadikanlah kami orang yang baik. Sukalah akhir kala kami dengan la ilaha illallah. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, jadikanlah anak-anak cucu kami daripada orang-orang yang takwa, daripada orang-orang yang menyejukkan hati kami. Waj'alna lil muttaqina imama, dan jadikanlah anak cucu kami, ya Allah, daripada iman-iman bagi orang-orang yang takwa. Rabbana zalamna anfusana wa illam tau fir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami. Kalau engkau tidak ampun dosa kami, kami sangat-sangat rugi, kami sangat-sangat orang tidak beruntung dan tidak bertuah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanan wa fil akhirati hasanan wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal ba'd يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.